Okay, bertemu kita lagi dalam jana pendapatan dengan modul perimpak tinggi. So, kali ini saya nak kongsikan tentang jenis-jenis modul. Sebab ramai dekat luar sana, bila kita cakap tentang modul, so kita akan terbayang bahawa buku. Buku fizikal yang kita boleh pegang dan sebagainya. So, sebenarnya itu salah satu modul sahaja. So, ada banyak lagi. Dan, belum tentu buku pun adalah modul. So maksudnya apa? Maksudnya modul tu, ni definition saya. Modul tu adalah satu benda yang kita ada framework. Maksudnya apa? Yang mana orang lain boleh gunakan benda tersebut dan boleh diajarkan pada orang lain. So itu maksud modul. Maksudnya daripada bahan-bahan tersebut, buku ke e-book ke e-learning ke, orang boleh gunakan untuk sampaikan pada orang lain pula. Itu maksud modul sebenarnya. So jadi that's why dekat sini saya gariskan ada 12 jenis modul. Selain daripada buku, ada e-book, e-learning, video, seminar, bengkel, even kelas pun secara online ataupun offline, program, membership, apps, DVD, workbook dan sebagainya. So ini adalah contoh-contoh modul yang anda boleh pilih. Tapi nasihat saya, dalam banyak-banyak ni, apa yang anda boleh win? Maksudnya apa yang anda yakin untuk anda boleh siapkan dulu kan, dan tidak bertanggung. Maksudnya macam ni, adakah anda jenis orang yang suka menulis? Kalau menulis, mungkin yang sesuainya lebih kepada buku kan, e-book dan sebagainya. Kalau anda jenis suka bercakap dan lebih confident untuk bercakap dekat depan, so mungkin yang sesuai adalah e-book kan, dalam bentuk e-learning, dalam bentuk DVD dan sebagainya. So jadi mungkin juga program-program, kelas, seminar dan sebagainya. So jadi apa jenis modul yang kita nak fokuskan dulu? So jadi untuk jana pendapatan dengan modul ni, berimpak tinggi ni, saya sangat sarankan untuk anda mulakan dengan apa yang anda boleh menang. Dan kita akan lebih fokuskan pada e-book, e-learning, video kan? Ataupun berbentuk program. Tak kisahlah sama ada anda sendiri yang menjalankan program tersebut ataupun orang lain yang menjalankan program tersebut. So sebab apa? Sebab bagi saya dia kurang isu-isu dari segi format dan sebagainya, sebab ia bergantung kepada diri kita sendiri. Kalau sebagaimana sebagai contoh, kalau kita buku ni biasanya kita tertakluk kepada format-format tertentu. Sebagai contoh, kalau contohnya buku kan, salah satu buku saya, so kita akan tertakluk pada format-format kan. Kena daftar ISBN, kita kena ikut format, lepas tu harga pun dah ditetapkan dan sebagainya. So jadi boleh, tak ada masalah, tapi dia ambil masa sedikit. So jadi that's why saya sangat sarankan untuk anda bermula dengan e-book, video, program dan sebagainya lah. Dan contoh e-learning ni daripada Cikgu Biha, beliau buat e-book dan juga video lah. So jadi dekat sini adalah combination. So lebih mudah kita menyiapkan dalam bentuk digital punya format. Okay. So insyaAllah saya akan tunjukkan macam mana anda juga boleh mempunyai modul sendiri dengan memulakan dengan apa yang anda lebih confident. So daripada situ dia akan boleh membiarkan. Kalau tanya, coach, saya memang nak buat buku, saya nak buat buku dah lama dah, yes, tak ada masalah. Bila anda nak buat buku, anda perlu ada modal, anda perlu ada format, anda mungkin anda perlu team dan sebagainya. So jadi that's why bila anda start dengan e-book tanpa kos,
bila orang dah start membeli e-book anda dan sebagainya, daripada situ anda boleh cetak buku pula. Itu strategi yang digunakan oleh Ustaz Taufik, di mana beliau start dengan zero cost. Beliau start dengan e-book, daripada e-book tersebut beliau menjana pendapatan, kemudian daripada situlah modal beliau untuk cetak sendiri buku beliau. Dan kemudian sekarang ni dia fokus pada dalam bentuk video dan e-learning lah. Itu dinamakan sebagai strategi apa yang kita nak win dulu. So jadi ambil masa sekejap sebelum anda ke video seterusnya, anda catat dulu anda nak fokus pada satu sahaja. Daripada banyak-banyak jenis modul ni, anda nak fokus satu sahaja dulu supaya anda boleh siapkan dan anda boleh jana pendapatan daripada modul anda. Termasuk sekarang ni kalau anda sedang menjalankan kelas dan sedang menjalankan program dan sebagainya, itu pun salah satu bagaimana nak menjadikan program ataupun kelas anda lebih menarik, lebih mempunyai package yang bernilai tinggi. So, jumpa di video yang seterusnya. Yakin sebelum percaya.